Malaysia lakar sejarah juara Asia. Kuala Lumpur, skuad hoki lelaki negara mencipta sejarah memecahkan dominasi Iran di Piala Asia Hoki dalam Dewan apabila mencatat kemenangan dalam aksi final di Bangkok, Thailand menerusi penentuan shootout 3-2. Iran sebelum ini mendominasi Piala Asia dengan merangkul 8 kejuaraan sejak 2008, namun Malaysia berjaya membalas dendam selepas sering disekat oleh pasukan nombor 3 dunia itu apabila tumpas pada aksi final sebanyak 4 kali iaitu tahun 2008, 2009, 2010 dan 2014. Dendam skuad negara akhirnya berjaya dilunas anak buah Amin Rahim apabila Muhammad Izam Azhar, Nur Syafiq Sumantri dan Shelo Silverius tenang menyempurnakan shootout apabila kedua-dua pasukan terikat pada aksi sebenar 4-4. Iran terlebih dulu berada di depan apabila Mohsen Bohluli menyempurnakan pukulan sudut penalti sebelum Muhammad Ashran Hamsani mengikat kedudukan 1-1 pada minit ke-12. Malaysia mendahulu buat kali pertama apabila penyerang kelahiran Sabah, Shelo Silverius menjaringkan gol 4 minit kemudian namun kedudukan kembali terikat apabila Iran menyamakan kedudukan pada minit ke-20 melalui Amir Mahdi Mirzahani. Pada minit ke-26 Malaysia kembali berada di depan apabila Muhammad Nur Hafizi Jamil Azomi mencetak nama sebagai penjaring sebelum kedudukan terikat 3-3 apabila pemain Iran Muhammad Karimi meledak gol padang 6 minit kemudian. Ashran menjaringkan gol kedua peribadi untuk membolehkan Malaysia mendahului 4-3 namun ia tidak bertahan lama apabila Hamid Nooranian menyamakan kedudukan melalui pukulan sudut penalti sebelum penentuan berakhir dengan shootout yang menjadi milik Malaysia. Sementara itu, skuad wanita negara berjaya menduduki tempat ketiga apabila mengalahkan Kazakhstan 2-0 dalam aksi penentuan tempat ketiga keempat dengan dua gol negara diraih melalui penalti strok pada minit ke-15 Iren Husin dan 39 Nur Aisyah Ya'acob. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran jazilan.